sebenarnya alam ni, dia bila kita pi dia makin luas. Kita mula dengan alam perut ibu. Alam perut ibu, seluas itu lah, seluas perut mak kita. Lepas kita duduk di perut ibu, kita main ke dunia ni. Dunia lebih luas daripada alam perut ibu. Lepas tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita akan pi lagi ke alam lepas ni, alam barzah. Alam barzah lebih luas daripada dunia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita duduk nampak dalam kubur sempit. Hak kita duduk tu, masalah sayyidina Muhammad, sempit ni ikut orang. Sempit ni ikut orang. Kalau orang ni sudah selesai menjawab soalan daripada malaikat, dari ketika tu dia akan menjerap, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ke alam seluas mata memandang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata guru saya, dunia tempat kerja, kubur tempat tidur, syurga tempat rehat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ruh ni kalau nak bagi dia mengembara perjalanan terbaik, tidur bagi dia wudu. Perempuan kalau mai tak boleh mai, tak boleh ambil wudu lah. Salah sayyidina Muhammad. Ruh ni kata guru saya, kalau dia tidur dalam keadaan beruduk, dia nak masuk, dia bila mana habis benar. Bila mata-mata kita pejam, dia pun pi. Mata kita pejam, kita habis. Nak tidur malam, tak ada orang tidur celik tau. Tidur celik, tengok bertakut. Tidur ni, mata terpejam. Bila kita pejam mata, lehli bunyi dah, kroh, kroh, kroh. Kamu, kalau kamu dapat suami esok yang tidur mengeruh teruk kamu, kroh, kroh, takut. Tahu tak cara nak bagi macam mana dia tak mengeruh? Semelih dia. Ni amalan tu zaman ni. Time saya letih ingat tu, mengeruh tu, dia semelih saya. Tapi semelih tak mati tu. Semelih isyarat. Ni tak ni. Semelih saya, habis hilang, mengeruh. Kadang-kadang masalah Sayyidina Muhammad, kadang-kadang hak mengeruh tu bukan suami, bini. Semelih bini pula. Buat isyarat. Habis mengeruh dah. Nah tu yang mudah petua untuk tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, bila mana pejam mata, habis.